trend sekarang adalah digital. Okay, digital marketing, everything is on digital. Dan dalam digital sekarang ni, banyak peluang-peluang yang boleh kita buat. Sama ada kalau kita tak keluar produk sendiri, kita boleh join MLM, kita boleh join dropship. Sebab sekarang ni perniagaan online terlalu banyak, dah bercampur. Cuma sekarang kalau nak buat you rasa committed ataupun konsisten dengan perniagaan tu, kalau you nak involve nanti, you kena buat benda yang you suka lah. So kalau apa benda yang you suka tu, jadikan dia sebagai satu produk ataupun monetize it. Jadikan dia jadi sebagai sumber kewangan. Nasihat saya adalah go digital, learn something from digital and monetize it.